Baby Animals, English Vocabulary. Lion. Cub. Kangaroo. Joey. Penguin. Chick. Deer. Fawn. Cat. Kitten. Duck. Duckling. Bear. Cub. Monkey. Infant. Butterfly. Caterpillar. Wolf. Cub. Rabbit. Bunny. Elephant. Calf. Muff. Caterpillar. Chicken. Chick. Cow. Calf. Giraffe. Calf. Dog. Puppy. Frog. Tadpole. Fox. Cub. Zebra. Foal. Pig. Piglet. Goat. Kid. Horse. Foal. Sheep. Lamb. Owl. Owlet. Bullseye English.